will arrive at 1:42. Train to Neutral Heights. A computer to platform door. Thank you.
terminal. Putra Heights. Stesen pertukaran ke LRT Labuan Kelana Jaya. Terima kasih kerana menggunakan LRT Labuan Ampang. Terminal Station. Putra Heights. Interchange Station to LRT Kelana Jaya Line. Thank you for using LRT Ampang Line.